Pilot kita kapal Jalur Gemilang pada hari ini. Kita berjaya naik dengan sempurna. Baik. Nampak tu kan silau bang. Pakai spek long. Allah hai. Lagi sekali, lagi sekali. Turn lagi sekali. Tak masuk pula. Baik, baik. Lagi sekali. Okay. Alamak. Buat akrobatik satu kali. Wih, dah 1 minit long. Capaian ni. Wih, long, long. Wih, hey, ke mana tu? Wih, baik, baik kawan. Tinggi sikit, akrobatik sikit. Kena tinggi akrobatik. Kan jatuh bang. Style gila. Nanti dia bagi video dong. Tadi style gila long tadi. Bila lu nak buat akrobatik? Berat pula nak naik atas. Tak biar lu. Landing, landing, landing. Cuba landing sini, cun-cun. Cuba landing. Cantik tu. Landing sini sikit. Okey, cuba secun yang baik. Secun yang boleh. Ui, patah tayar.